Kerajaan Johor menyambut baik cadangan Kerajaan Persekutuan untuk meneruskan projek sistem Transit Rapid RTS antara Johor Bahru dan Singapura. Perkara tersebut disifatkan sebagai berita baik untuk penduduk di selatan negeri itu. Menurut Exco Perdagangan Antarabangsa, Pelaburan dan Utiliti Negeri Jimmy Puah Wee Tsi, RTS penting dalam melengkapkan usaha kerajaan negeri menaik taraf kedudukan ekonomi. Sektor yang paling memberi kesan hasil daripada projek itu ialah perdagangan dan pelancongan. Ujar beliau, pembinaan RTS dijangka bakal menarik lebih banyak pelaburan ke Johor berikutan kemudahan pengangkutan yang efisien. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Iskandar Puteri.